Sekarang ni nak off to KLIA. So this guy will be having his work at Sudan, South Sudan. South Sudan, okay. For 3 months I guess. 3 months kan? Bye, nak balik. Okay, balik lah. Balik dulu cik. Okay. Eh, siapa yang drive ni? Tak tahulah, dia dah cakap dengan Nas. Nak datang sekejap lah KLIA. Izra kata tak boleh masuk pun. Duduk kat luar, hantar kat luar je. Oh, besar juga bonet kereta Nissan Sylphy ni kan. Okay, so tak apalah, I drive. Okay. So, nak bergerak ke KLIA. KLIA 1 kan? Tekan 2 dia orang naik. Naik apa, Mai? Emirates. Naik Emirates. Aku pun tak lepas naik. Okay, bye. Nak pergi ambil. Nak pergi ambil budak-budak seorang lagi dekat Selandau. Bye. Sekejap. Okay, sekarang kita on the way ke KLIA. Driver Mr. Rafi. Tak nampak pula muka. Bawa 120 je, tak laju pun. Okay. Perubahan ni. Dengan kita ada, kita punya badis ni. Ikut juga. Kamu dimakan? Nampak mana. Berapa kah baki kita sanggup saya? Saja. Glowing. Okay, kita dah sampai ke KLIA. Makan dulu. Pergi back di drive-thru lah. Drive-thru lah. Dia check on head. Oh, ni dah tidur dah ni. Balik kerja terus shoot. Di KLIA. Okay, dah sampai KLIA 1.